Oh, dude, dude, sitting there on the roof. Gas is closing in. Relocate if you say so. Come on. Grid mark, hit him now. Builder 2-0, good. Bounty target is down. Well done. Nice hit. Hola, amigo. Your teammate was broken. They're no longer with us. Nih, dekat belakang crane. Container. Fire. Gila, duit banyak. Eh, doa belakang abik. Ni, sama. Cuma. Tolong. Your window's closing fast. Gas is closing in. We both need to be safe zone. Lama dah dia mati ni. Dia lu ah. Oh, tak boleh. Moving here. Friendly drop bag headed your way. Sabar. Geram. Ada orang sini ada orang. Sabar. Eh. 25 remaining. Kamu break, seorang. Down. Spawn down. Habis. Sorry. Habis. Dia ni hantar tu. You're losing ground. Oh, belakang. I need cover. Janam, dah nak kena masuk. Down satu. Oh, tak sempat. Hello, B. They're on me. Pop and smoke. Oh, nice one. Come on, fatti forza. Yeah. No. Okay, you'll be all right. Nice aboard. Oi, banyak barang ni. Apa banyak loadout ni? Belakang kanan kita ni. 7 orang ni. Yang main nak ATM ni. Gas moving in. Yeah, I think it's okay, came up. We ain't all inside. Rally up in the safe zone. Oh, dia banyak ni. Tapi tak ada bus station. Oh, sana ada bus station. Buy station identified. Gaduh. Masalahnya, saya bukan ghost. Saya duduk depan sikit lah. Kau macam mana? Eh, aku kena ambil loadout tadi. Tak ada. Mana ada. Saya pergi bos. Belakang. Loh. Belakang tadi tu. Ya Allah. Tak sempat. Kan tak sempat. Ya, sempat tadi hang lalu. Laju teruk tadi. Lalu je. Aku lalu sebelah lodak tadi. Saya tak macam salah. New safe zone located. Tak apa bos. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Depan tu. Nampak. Ima. Dia kat atas ni tadi. Dia turun.
Mark out. Oh, ada. 49 meter. 8 meter. Depan. 249. Gas is closing in. We ain't all inside. Rally up in the safe zone. Uy. Pak team ni noh, 8 orang. Pak 22 eh 3. Ah. 332. 332 berapa? 332. Ya. 5 je. 112. 112. Tiga, 5. 221 lah, 221. Ataupun 311. Ada 49. Hujung sekali kat bawah tu. Mana kita dah circle mana? Dia mana? Tak apa. Tapi duduk kat bawah sikit sebab apa? Aku dia pun boleh tag. Down. Fidi, Fidi. Kita dah naik korang. Lepas kan. Tak sempat aku korang. Aku duduk gata dah. Aku pun gaya biar. Gaya biar. Hang on. You're losing ground. Pak di atas. Dua orang bos. Dua orang hidup. Aduh. No targets remain. Yes. Nice. Nice.